Sementara itu, Malaysia Airlines MAS akan menganjurkan majlis bacaan tahlil dan yasin sebagai memperingati penumpang serta anak kapal MH17 Selasa minggu hadapan. Majlis itu akan disusuli dengan bacaan doa khas bagi MH370. Ia yang akan diadakan di Masjid Tengku Kelana Jaya Petra, Kelana Jaya dianjurkan bagi memberi peluang kepada rakyat Malaysia memberi penghormatan kepada penumpang serta anak kapal MH17 dan MH370. Sebagai tanda menghormati mangsun khas MH17, MAS bersama-sama rakyat Malaysia menyertai hari berkabung di seluruh negara. Ribbon hitam telah diedarkan kepada kaki tangan MAS manakala bendera syarikat turut dikibarkan separuh tiang. Kesemua ketua jabatan turut mengetuai 2 minit bertafakur sekitar jam 10.55 pagi tadi. MAS turut memberi tempoh rehat dari jam 10 pagi hingga 2 petang hari ini untuk kaki tangan yang bertugas di Kuala Lumpur. Ia bagi memberi peluang kepada kaki tangan serta rakan-rakan seperjuangan mereka memberikan penghormatan terakhir di Kompleks Bunga Raya Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur Sepang hari ini.